Sebab tu Allah ni maha bijak. Dia buat satu hukum, dia buat satu peraturan yang sesuai dengan kita. Nama dia fitrah kita. Fitrah kita. Dalam keadaan fitrah kita tu, tak lupa untuk ingat kepada Allah. Dan salah satu cara nak bagi nafsu ni seronok dalam buat ingat kepada Allah, dia bagi kita pasangan hidup. Bila dapat suami, bila dapat anak semayang berjemaah, seronok. Cuba tengok akak-akak abang-abang main masjid, naik dengan laki bini main. Seronok lah naik motor. Isteri duduk pegang carrier belakang. Dia akan peluk laki dia, duduk pegang peluk besi tu. Awak tak peluk ke? Orang dah wuduk. Nampak tak? Kan? Dia peluk lah. Siap pakai telekung berdomak. Macam Superman tu. Masjid pula belok-belok. Seronok. Cuba main seorang-seorang makcik, tak seronok. Cuba abang main seorang-seorang, tak seronok. Kalau pergi umrah seorang-seorang, tak seronok. Duk tengok orang lain pergi berdua, pergi makan semayang berdua, pergi shopping berdua. Kita duk seorang melengung kat hotel. Lain-lain duk tengok bangla. Bangla pun bangla lah. Tak seronok bangga hai. Sebab itu Allah Ta'ala dia bagi tenteram. Jadi jiwa kita tenteram ni bila? Bila yang pertama sekali, peraturan rumah tangga kita, kita ambil daripada hukum agama. Allah Ta'ala sebut dalam surah Fussilat ayat 44. Huwallazi huwa lillazina amanu hudan wa shifaun. Orang yang beriman, dia menjadikan Al-Quran ni sebagai petunjuk dalam hidup dia. Kalau kita faham bahawa Al-Quran tu petunjuk, rumah tangga kita ni kita ikut Quran, jadi tenteram. Jadi isteri ikut Quran, jadi suami ikut Quran. Allah Ta'ala sebut dalam Quran kan, qu anfusakum wa ahlikum nar. Cukup kita pegang ayat ni. Jagalah diri kamu, jagalah ahli-ahli keluarga kamu daripada api neraka. Faham betul-betul tuan-tuan daripada ayat ni. Allah Ta'ala kata jaga diri hang daripada api neraka. Apa maksud, apa makna diri? Hujung rambut. Kalau ada rambut lah. Ini minta maaf ni, ramai tak ada rambut ni. Daripada hujung rambut sampai hujung kuku ni, nama dia apa? Diri. Kata Allah, jangan kena sentuh langsung api neraka pada diri. Subhanallah. Dan kita pula ada isteri, kita pula ada anak-anak, jaga diri anak dan isteri kita ni, daripada hujung rambut mereka sampai hujung kuku mereka, jangan kena api neraka. Maknanya tuan-tuan ni, rambut ni jangan sampai kena bakar dalam api neraka. Jaga. Tenteram lah tu. Sebab hari ni orang buka tudung. Bila buka tudung tanya pasal apa? Iman tak kuat. Saya memanglah kan. Tapi eleng kau. Orang tanya orang buka tudung memang ialah siapa yang tak nak tudung kan. Tapi kita tahap iman kita kan. Siapalah saya kan. Jadi saya harap peminat-peminat saya tu taklah menghukum saya. Eleh. Peminat nak hukum apa? Apa yang peminat boleh hukum? Yang boleh hukum siapa? Tuhan, Allah kita. Saya boleh hukum apa? Piyu Rahmat boleh hukum apa? Yang hukum Tuhan. Han tak takut dengan Tuhan kah? Kalau kita ni nak rasa tenang, ni makcik-makcik ni mai hari ni tenang tak? Tenang. Pasal apa? Tutup aurat. Jiwa tenang, ikut agama. Cuba jiwa kita tak tenang. Ini tak tutup aurat mana, tak tenang tuan-tuan. Kita ni jangan kata tak pakai tudung tu tak tenang. Tak zip seluar pun tak tenang. Keluar-keluar tanda, zip kot rosak. Sudah. Dia kesak lagu mana, tak kata cabut zip dah. Menatang semua keluar. Duk lain ceramah duk tutup tu. Pasal apa bangah ni duk kepik kat siapa? Zip tak ada. Bayangkan kalau kita zip rosak pun kita tak tenang, lagi tenangkah hidup kita kalau tak tutup aurat? Lagi tak tenang. Sebab tu bila kita tutup elok-elok, itulah yang menenangkan. Maksudnya apa? Rumah tangga kita mengikut peraturan agama. Daripada hujung rambut ni sampai hujung kaki kita ni, langsung benda haram kita tak buat. Mata tengok hak elok, telinga dengar hak elok, mulut cakap yang baik, tangan pegang yang baik, hati jadi baik, perut masuk benda yang baik, sampailah ke kaki kita. Syurga lah tuan-tuan. Dan itulah yang menenangkan kita.